Ini ialah sesi ke-13 untuk fasa 1B. Pada sesi ini, kami akan coba untuk memperkenalkan rumah seseorang. Matlamat pada hari ini adalah coba untuk memperkenalkan diri sendiri kepada. Ini ialah activity pembelajaran 1, quantity, bentuk, dengan, bandar, dan luar bandar. Contoh yang saya boleh berikan, mana bangunan yang tertinggi? JP akan menjawab Angsapuri. Bila saya bertanya, yang mana satu bangunan yang mempunyai banyak tingkat? JP akan cakap sekolah dan Angsapuri. Ataupun, kedai mana yang mempunyai sedikit orang? Okay. JP akan menjawab kedai buku. Okay, sekarang Rachel, okay, giliran kamu. Hey Rachel, bangunan mana yang terbesar? Bangunan yang mana yang terbesar? Sekolah ialah bangunan yang terbesar. Yes, okay. Siapa yang pergi ke sekolah? Belajar. Kanak-kanak. Kanak-kanak pergi ke sekolah. Betul, yeah. Children, okay, ataupun student. Bagus, okay. Sekarang, Rachel, kereta mana yang terpanjang? Truk. Nope. Truk itu ialah yang terpanjang. Tidak. Oh, terpanjang. Kereta api ialah yang terpanjang. Bagus. Okay, good. Okay, yang terpanjang. Okay. Rachel, kamu suka pergi ke kedai yang mana? Saya suka pergi ke kedai minum. Kenapa? Sebab saya suka minum kopi dan bercakap juga. Okay, boleh bercakap. Okay, good, talking. Okay, bagus. Okay, now Jacob's turn. Jacob, gunung yang mana satu yang tertinggi? Gunung mana yang tertinggi? Saya pikir gunung sebelah kiri. Gunung yang terletak sebelah kiri. Yang lebih tinggi. Okay, bagus. Good. Okay, yang lebih tinggi. Yang bagus. Okay. Jacob, tunjukkan mana tempat yang mempunyai garis lurus. Sungai itu. Nope. Sungai itu yang garis lurus. Garis lurus. Garis lurus. Yeah, garis lurus. Jalan ini berbentuk garis lurus. Okay, bagus. Jacob, dengar. Antara perahu dan kapal, yang mana mempunyai yang terbesar? Yang mana yang terbesar? Saya pikir antara perahu dan kapal. Kapal itu lebih
yang besar. Lebih besar, oke? Okay? Bagus. Oke, okay? Good. Sekarang. Ini ialah aktiviti pembelajaran kedua. Siapa yang tinggal di mana? Oke, okay, di sini kami akan coba untuk menggunakan peta dunia dan orang-orang daripada berbagai bangsa. Sebagai contohnya bangsa Cina, bangsa Amerika, bangsa India, bangsa Korea, oke, okay, dan bangsa Melayu. Oke, contoh yang boleh saya berikan di sini ialah orang seorang lelaki yang berasal dari Amerika tinggal di Rusia untuk bekerja. Perempuan Amerika itu ingin pergi ke Rusia untuk berjumpa dengan suaminya. Oke, okay, mungkin. Ataupun lelaki Korea itu tinggal di Brazil, dia bekerja di sana sudah 3 tahun. Sebagai contoh, ibunya berbangsa Korea, tetapi bapaknya ialah berbangsa Brazil. Jadi, dia separuh Brazil dan separuh Korea. Oke? Ataupun perempuan dari Cina itu sudah tinggal di Kanada selama 10 tahun. Dia berbahasa Cina, dia juga berbahasa Inggris karena dia tinggal di Kanada. Oke, okay? Bagus. Oke, okay, sekarang Song, your turn. Oke, okay, Song, siapa yang ingin pergi ke Italia? Oke, okay, lelaki Vietnam itu ingin pergi ke Italia. Kenapa dia ingin ke Itali? Istri dia tinggal di Itali. Okay, bagus. Istrinya tinggal di Itali. Oke, okay, dia ingin pergi untuk tinggal bersama istrinya. Oke. Okay. So, sekarang Song, siapa yang bekerja di Kanada? Perempuan Cina itu pekerja Cina. Nope. Perempuan Cina itu bekerja di Kanada. Di Kanada, sorry. Not di Cina, di Kanada. Ayo. Okay. Dari mana dia berasal? Dia berasal dari Cina. Apa bahasa yang dia cakap? Saya fikir dia boleh cakap bahasa Cina dan sedikit Inggris. Bagus. Oke, okay. Sedikit bahasa Inggris. Sedikit okay. Bahasa Inggris. Song, adakah kamu ingin tinggal di Australia? No, tidak. Kenapa? Saya mahu ingin pergi ke mana? KK. Oh, okay. Saya mahu and saya ingin is the same thing. Okay, I want. Yes, saya mahu dan ingin. Saya mahu pergi ke KK. Sayang. Okay. Malaysia? Saya ingin Malaysia. Good, good. Okay, bagus, bagus. Okay, Song. Siapa yang ingin ke Rusia? Perempuan Amerika itu mahu pergi ke Rusia berjumpa istri suami suami I always remember istri suaminya. Okay. Suami apa bahasa dia? Ya, apa bahasa yang lelaki Amerika tuturkan ataupun cakap? Lelaki kah perempuan kah kamu banyak
Nisan, lelaki. Lelaki kah? Okay. Lelaki Amerika itu boleh tutup bahasa Amerika, bahasa Inggris dan bahasa Rusia. Okay, bagus. Ini ialah aktiviti pembelajaran ketiga, memperkenalkan rumah seseorang. Pada sesi ini, kami, GP akan cuba untuk menerangkan bahagian di dalam rumah mereka, ataupun apa yang ada dalam rumah mereka, sebagai contohnya perabot, ataupun benda-benda lain. Di sini, sebagai contoh, ada sebuah rumah, terdapat sebuah dapur kecil, sebuah ruang tamu. Jadi untuk memperkenalkan rumah, mereka akan coba untuk bersapa ataupun berbual. Bila contohnya, mari masuk, ini ialah rumah saya. Saya mempunyai sebuah dapur yang kecil karena saya tinggal seorang diri di sini. Ini ialah ruang tamu. Ruang tamu saya juga kecil, hanya mempunyai 3 buah sofa kecil dan 2 buah meja serta sebuah karpet. Di sini pula ada bilik saya. Bilik saya mempunyai sebuah almari dan sebuah katil yang besar. Yang besar. Saya juga mempunyai sebuah balkoni yang saya boleh keluar untuk melihat keluar. Terdapat juga sebuah bilik mandi. Terdapat sebuah mangkuk tandas dan sinki serta sebuah pancuran. Cikap. Selamat datang, Brian. Ya, terima kasih. Masuk. Sila masuk. Ini pintu masuk. Bagus. Ini pintu masuk. Sebelahnya sebuah meja kecil. Di atas meja sebuah lampu berwarna putih, dan sebelahnya ini ialah pokok. Rachel suka pokok-pokok. Mari belok kanan. Ini ialah bilik dapur ruang dapur. Ini ialah meja makan mempunyai sebuah sinki. Ini untuk mencuci piring. Ini juga mempunyai empat buah kursi. Ini ialah dapur gas. Ini ialah peti sejuk. Peti sejuk tetapi sangat kecil. Sebelah ruang dapur ini juga ruang dapur untuk makan. Ini ialah pokok juga. Kemudian ini ialah ruang tamu mempunyai sofa panjang, mempunyai meja rendah, dan ini juga lampu, dan ini gambar. Bagus, good. Luar ini balkoni.
Okay, good, good. Saya suka sini. Saya suka minum kopi di sini. Jika masuk, ini bilik mereka. Bilik kami okay. mempunyai katil bersaiz queen. Ini lampu dan pokok, dan bilik mempunyai dua buah tingkap dan sebuah kamar. Ini bilik mandi, mempunyai sinki, mangkuk tandas dan sehelai tuala untuk menering tangan, dan ini ialah tap mandi. Good. Oh. Okay, bagus. Ini bilik mandi, mempunyai sinki, mangkuk tandas dan sehelai tuala good. untuk menering tangan, dan ini ialah tap mandi. Good. Oh. Okay, bagus. Okay, that's all for today. See you next time. Bye-bye. Terima kasih.